Berita seterusnya, masyarakat Sarawak di bandar maupun luar bandar disaran untuk membuat pemeriksaan awal pengesahan kanser payudara. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, peluang untuk sembuh adalah lebih tinggi jika seseorang itu dikenal pasti pada peringkat awal. Kita tekankan early screening sebab kalau dibandingkan dengan negara yang sudah maju seperti Amerika, mereka yang ramai tampil ke hadapan ialah didapati bahawa mereka adalah early peringkat awal. Tetapi tidak sedemikian di Sarawak, ya, di mana banyak kes adalah apabila ianya sudah agak lewat, ya, ataupun di tahap yang bukan peringkat awal, peringkat stage 3 and 4. So inilah yang kita nak ubah dari segi landscape, dari segi hakikatnya. Kita mahu, ya, through our advocacy, ramai wanita kita tampil ke hadapan at early stage sebab apabila ianya ditemui pada peringkat awal, jadi peluang untuk sembuh itu adalah lebih baik. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan pelancaran Minggu Jualan Amal Bulan Kesedaran Kanser Payudara dan pelancaran pengimejian KON Saringan untuk Kanser Payudara di Hospital Umum Sarawak di Kuching pada Rabu. Menurut beliau lagi, kementeriannya bersama beberapa perbadanan bukan kerajaan NGO komited memberi kesedaran terutama dalam kalangan masyarakat di luar bandar. Kita bekerjasama sebagai satu pasukan seperti ini, ya, di mana pihak profesional selain daripada tugas azali mereka ataupun tugas main hakiki mereka ialah untuk menjalankan proses diagnosis, screening, treatment, ya, kemudian pembedahan. Selain daripada itu, mereka juga menjalankan, mereka turun ke lapangan mengadakan program creating awareness, dan hari ini ada selain daripada itu raising fund untuk program-program yang dijalankan. So dengan adanya, ya, pihak profesional, kemudian selain daripada itu NGO, ya, dan juga di kementerian kami, terutama dari kita bekerjasama untuk kesejahteraan komuniti dan juga bantuan dari segi funding ini. Sementara itu, berdasarkan data statistik daripada Jabatan Radioterapi dan Onkologi, Hospital Umum Sarawak mendedahkan peningkatan ketara dalam kes yang dilaporkan, iaitu daripada 360 pada 2019 kepada 469 pada 2022.